cepat terjadinya hyperpigmentasi. Sebab tu korang kena pakai sunscreen BB. Seriously, hitam dekat BB tu jeragat? So maksudnya lepas ni kena pakai jugalah sunscreen dekat BB. Okay guys, don't worry, Ira dah beli lip matte baru daripada brand House Cosmetic ni. Diorang kata lip matte baru House ni ada SPF 20. Jadi dah tak payah dah nak pakai sunscreen dekat BB. Apply je lip matte ni dan dia boleh protect BB korang daripada sinaran UV. So koleksi kali ni ada 6 warna dan semuanya pun cantik-cantik. Tapi Ira beli satu dulu sebab nak try dulu kan. Okay, kita buka. Comelnya packaging and it's purple, my favorite color. By the way korang, Ira beli kod Charming. Wangi gila rasa nak makan. Dekat BB Ira tak ada pakai apa-apa, hanya magic lipstick sahaja. So untuk just melembapkan BB, alright, let's try this. Cantiknya warna dia. Wah, cantik kan? And tak melekit langsung, nampak? Sangat selesa dan ringan dekat BB, dah lah ada SPF 20 lagi. Senang sangat nak apply dan sangat-sangat smooth. Wow, I love this color. Okay guys, done makeup dengan menggunakan sunscreen lip matte.